Assalamualaikum dan selamat kembali ke satu lagi sesi tutorial. Jadi untuk kali ini saya akan buat satu tutorial pasal bagaimana kita nak update kita punya ESC punya firmware untuk ESC quad kita. Jadi apa yang berlaku hari ini adalah siang tadi saya dah fly lah saya punya quad ni. Quad ni adalah model Gelang Lightning 120X. Jadi orang kata apa yang berlaku bila saya terbangkan quad ni siang tadi, saya perasan yang motor dia agak sedikit panas. Bukan sedikit panas, memang sangat panas lah. Jadi ada sikit risau lah. Jadi dulu waktu saya beli quad Gelang dulu, saya memang tengok dululah review daripada YouTuber lain. Contohnya saya tengok review daripada Drone Camps RC, Justin Davis dan juga Albert Kim. Jadi memang diorang pun memang ada cakap out of the box quad Gelang ni Lightning 120X ni memang out of the box, maksudnya datang daripada manufacturer tu dia punya PID tuning memang tak berapa bagus. Jadi macam Justin Davis ni cakap dia terpaksa buat PID tuning untuk betulkan sikit dia punya kata flight characteristic quad Gelang ni. Tapi yang bagusnya macam Justin Davis dia ada dia ada share dia punya PID tuning untuk quad Gelang Lightning ni. Macam Albert Kim pula dia pun ada cakap yang dia kata pada pendapat dia satu lagi benda yang mungkin boleh improve atau ditambah baik adalah by enabling RPM filter. Jadi out of the box Gelang Lightning 120X ni dia tak ada RPM filter. Jadi itulah just nak tunjuk je apa benda pasal RPM filter tu. Jadi untuk lakukan tu saya akan sambungkan quad saya pada Betaflight configurator. Plug LiPo, sebab kalau kita nak check pasal RPM filter ni kita kena pastikan yang ESC tu pun memang kena power on lah. Sekarang kita dah berada dalam ni, biar saya sambung pada Betaflight configurator. Jadi sekarang ni kalau kita pergi kat bahagian setup punya tab, jadi kita boleh nampak lah kat sini arming disable flag ni maksudnya error. Bukan error lah, maksud sekarang receiver kita tak connected, failsafe dan failsafe mode lah sebab kita sambung kat USB so normal lah tu. Kalau kita pergi kat bahagian configuration pula, kalau nampak sini memang default saya tak enable lah bidirectional D-Shot. Jadi kalau tengok sini bidirectional D-Shot ni require supported ESC firmware. Jadi tak semua firmware support bidirectional D-Shot. Biasanya sebelum ni macam firmware Gelang ni ESC dia guna BL Heli S. Sebelum ni dia tak support bidirectional D-Shot. Orang kata ESC yang support bidirectional D-Shot contohnya macam BL Heli 32 dia support bidirectional D-Shot. JESC punya firmware support bidirectional D-Shot. Tapi baru-baru ni bukan barulah, rasa tahun lepas kot Jazz Maverick ada buat macam patch supaya BL Heli S punya firmware pun dia boleh support bidirectional D-Shot. Jadi certain setengah version lah. Jadi version yang ada pada quad ni sekarang version 16.7 tak support bidirectional D-Shot. Jadi saya boleh tunjuk apa yang berlaku kalau saya enable juga bidirectional untuk ESC yang tak support bidirectional D-Shot. Jadi contohnya saya enablekan bidirectional D-Shot. Saya akan sebelum saya bidirectional tu, sebelum saya enable bidirectional, kita pergi kat bahagian PID tuning kalau kita pergi kat bahagian PID tuning, kita pergi kat section filter. Tengok dia tak ada section RPM filter kat sini tapi kalau kita pergi balik kat bahagian configuration, kita enable bidirectional D-Shot. Saya akan klik save and reboot. Quad akan reboot balik bagi dia reboot. Dah reboot, saya akan connect balik dekat Betaflight configurator. Kalau kita pergi kat bahagian configuration, saya dah ada bidirectional D-Shot enable. Kalau saya pergi kat bahagian PID tuning
Kalau tengok kat bahagian filter setting, okey, nampak tu ada baru RPM filter. Sebelum ni tadi tak ada RPM filter ni section, sekarang dah ada. Tetapi kalau pergi kat bahagian setup punya tab, nampak tu kat bahagian error nampak tu dia ada RPM filter warning. Sebabnya ESC ni tak support RPM filter. Kalaulah saya kata tak buat apa-apa saya bawa quad ni ke Padang, sambung LiPo, sambung connect kat semi transmitter, saya cuba terbang Gilang ni sekarang, dia takkan boleh terbang. Kalau saya tengok dekat goggle ataupun monitor dekat OSD, dia akan tulis itu RPM, dia akan flashing lah RPM, maksudnya RPM filter tu warning, kita tak boleh terbang. Jadi macam saya kata tadi, kalau saya nak juga pakai saya nak pakai RPM filter untuk Gilang ni, saya perlu update dia punya firmware untuk ESC. Okey, untuk lakukan update firmware tu, kita boleh gunakan BL-Heli configurator. Okey, kejap sebelum tu saya disconnect dulu. Sebelum tu saya akan disable balik bidirectionally short. Okey, saya akan save dan reboot balik. Okay, just to double confirm balik saya dah disable bidirectionally short. Jadi kalau kita pergi balik dekat setup, nampak tu RPM filter punya error tu dah hilang balik. Okay, so saya akan disconnect balik. Okay, seterusnya saya akan masuk ke BL-Heli configurator pula. Okay, so ini BL-Heli configurator, anda boleh download sendirilah kata BL-Heli configurator ni. Kejap mungkin takut tak boleh nampak. Ni BL-Heli configurator. Jadi untuk kita check dulu, sebelum kita update kita punya firmware ni, kita kena check dulu version firmware apa yang ada pada ESC kita sekarang. Jadi saya akan sambung balik saya punya USB kabel pada quad. Seterusnya saya akan tekan connect. Okay. Seterusnya, ini mungkin tak nampak baik, saya disable aja dulu video ni, saya takut tak nampak lah nanti. Okay. Kalau kita pergi ke bahagian bawah bahagian bawah screen tu ada butang read setup. Jadi saya akan klik dekat read setup tu. Okay, sekarang nampak kita BL-Heli configurator dah baca kita punya setting daripada guna ESC, dan kita boleh nampak kalau tengok kat sini dia akan ada 4 ESC, ESC 1, ESC 2, 3 dan 4. Huruf seterusnya ni GH30, inilah dia version firmware yang ada dekat yang digunakan oleh ESC ni sekarang. Firmware version dia GH30. Dia punya version adalah 16.7. Okay, paling penting sekali adalah ni, dia punya firmware punya model ataupun kata dia punya code untuk firmware ni. Sebab kita hanya boleh flash firmware yang sama, maksudnya model GH30 ni, version lain tak apa, tapi kita tak boleh flash katakan ada firmware lain, mungkin kod depan ni nombor lain A ke B ke, tak boleh. Jadi sebelum kita download firmware baru, ingat tulis atas kertas, saya cadangkan tulis atas kertas model firmware tu. Jadi macam case ni GH30. Okay, so kita dah tahu version tu, jadi saya boleh disconnect balik disconnect saya punya drone saya, disconnect dari BL-Heli configurator. Jadi langkah seterusnya adalah saya perlu, sementara tu rasa saya cabut dululah LiPo ni, sebab nanti panas pula VTX ni. Okay, dan anda pun tak perlulah tengok video quad ni, saya disable dululah Okey, seterusnya saya perlu pergi ke bahagian web browser lah. Okey, jadi sekarang sekarang saya dah masuk ke saya punya web browser. Anda boleh tengok dia punya address kat atas ni. Jadi macam saya kata tadi, Jazz Maverick ada firmware update untuk enable RPM filter bagi BL-Heli S
ESC. Jadi kalau pergi kat website ni, dekat ada GitHub, jadi dia ada, kita boleh tengok lah. Macam saya kata tadi, version asal untuk ESC saya adalah version 16.7. Yang latest version adalah version 16.9. Jadi dia ada beberapa folder. Jadi saya boleh pergi kat folder yang ini 16.9. Okey, kalau tengok ada subfolder lain. Jadi saya tak tahulah folder lain ni, tapi saya rasa selamat kalau saya pakai sesuatu yang kira official lah. Kalau benda-benda yang beta ni macam testing ke apa, saya tak pasti. Saya rasa official ni maksudnya dah okey lah. Jadi saya klik kat folder ni pula, dia akan buka. Okey, macam saya kata tadi, inilah dia jenis-jenis firmware ataupun dia punya kod firmware yang berlainan. Jadi AH lah apa semua. Macam saya katakan tadi, make sure anda download firmware yang betul. Sebab kalau anda download firmware yang salah, anda flash pada ESC anda, mungkin ESC tu dah akan tak boleh pakai. Jadi saya akan scroll down, cari balik saya punya kata apa, firmware saya untuk ESC saya. Macam saya kata tadi, saya punya version, saya punya model firmware saya adalah GH30 dan version terbaru adalah version 16.9. Jadi kalau saya klik dekat link ni, okay, dia akan buka macam ni lah, dia ada macam satu kod macam ni. Tak apa, kita akan klik dekat raw pula. Okay, dia akan buka skrin sini. Okay, jadi apa yang kita perlu lakukan sekarang adalah kita akan select, pastikan select semua ni dan kita copy. Dan seterusnya adalah kita buka satu notepad. Jadi kalau notepad kejap Okey, kalau ni anda dah buka saya punya notepad, jadi saya akan paste kod yang saya copy daripada web browser ni, saya akan copy dalam satu notepad. Dan mungkin anda tak boleh nampak dia punya kata full window notepad ni, tak apa, mungkin anda tahu cara nak guna notepad. Dan kita dah copy, dah paste, jadi kita akan save file ni. Saya namakan file save ni, mungkin saya panggil Gilang ESC firmware GH30. Okay, so saya dah save dalam folder. Okay, jadi kejap saya boleh nak check balik, nak tunjukkan anda lah jadi kalau anda tengok saya punya tu, saya dah ada kata apa, saya dah save tadi notepad tadi lah, Gilang ESC firmware tadi. Tapi kita tak boleh guna dalam format teks Jadi apa yang saya perlu buat, saya kena tukar extension file ni kepada hex. Jadi saya perlu type HEX. Dia akan tukar version kepada hex file. Jadi daripada text jadi hex file. Jadi ingat kat mana kita dah save tadi kita punya kata hex file tadi tu. Jadi langkah seterusnya adalah kita perlu patah balik ke kata apa BLLES configurator. Jadi kejap saya akan jadi anda boleh nampak sekarang saya masuk balik, on balik saya punya BLLE configurator. Jadi sebelum saya flash, sebelum saya sambungkan balik kuat saya pada BLLE configurator, pastikan kita sambung LiPo, sebab kalau kita nak buat apa-apa pada ESC dia kena ada power tak boleh sambung USB saja, kena sambung LiPo sekali. Seterusnya sambung saya punya USB. Okey, dah sambung. Okey, saya boleh off balik video ni, tak payahlah tengok. Jadi seterusnya adalah saya akan klik dekat connect. Jadi seterusnya lepas connect kita klik dekat read setup. Okey, jadi langkah seterusnya adalah kita nak flash apa firmware yang kita dah download, hex file tadi yang kita download tadi. So ada beberapa option, kita boleh flash satu persatu. Kalau saya klik dekat sini saya flash firmware macam ni, saya akan select version tu, bolehlah buat satu persatu, tapi kalau nak mudah kita ada kat bawah ni dia panggil flash all. Okey, maksud dia akan flash 4 ESC, bukanlah sekadar serentak, tapi kita tak perlu buat satu-satu. Jadi saya just klik dekat flash all. Jadi dia pun dah baca bahawa version saya tadi memang dah betul
version orang kata model firmware tu GH30. Kalau saya pilih kat sini, nampak version yang ada yang daripada BL Heli Configurator hanyalah hingga orang kata apa model yang 16.7. Anda tak nampak dalam skrin tak apa kalau sini, tapi sebab saya nak flash firmware yang Jazz Maverick tu, jadi saya akan pilih select file manually. Bila saya klik dekat select file manually ni, anda mungkin tak nampak dalam skrin saya, tapi dia akan pop up satu window. Jadi kita akan scroll balik kat mana kita save kita punya hex file tadi. Jadi saya akan pilih balik, pergi balik dekat saya punya orang kata apa, cari hex file tadi yang saya save tadi, klik dekat file tu, dan seterusnya bila kita double klik saja, terus BL Heli Configurator akan terus buat proses firmware updating. Jadi waktu ni kita biarkan ajalah orang kata apa, quadcopter kita ni habis dia punya firmware updating. Waktu ni pastikanlah jangan pula kita pergi cabut pula USB cable, atau dalam masa sama, macam saya kata tadi, pastikan waktu kita buat proses ni bateri kita pun biar full lah, jangan buat tiba-tiba last minute pula bateri kaput ke apa. Jadi macam saya kata tadi, tunggu sampai habis BL Heli Configurator ni update firmware. Alright. So, seperti yang anda nampak, daripada version 16.7, sekarang semua kita punya ESC dah tukar kepada latest version 16.9. Okay, jadi langkah seterusnya adalah saya akan disconnect pada BL Heli Configurator, dan langkah seterusnya adalah saya cabut balik saya punya USB just untuk confirm je lah. Dan langkah seterusnya kita perlu patah balik ke Betaflight. Alright, so sekarang kita dah ada patah balik kat Betaflight. Langkah seterusnya adalah saya sambung balik saya punya USB. Okay, so sekarang kita pergi balik dekat Betaflight Configurator. Pastikan LiPo tu tak payah cabut lah, biarkan. Sebab saya kata bila kita buat sesuatu untuk yang berkenaan dengan ESC ni, LiPo tu saya perlu ada lah. Dulu saya waktu mula-mula buat dulu, saya tak tahu yang rupanya kalau kita tak sambung orang kata apa, LiPo ni, dia memang akan ada keluar error lah. Saya akan salah buat rupanya sebab tak sambung LiPo. Okay, jadi saya kena pastikan LiPo tu on. Saya kata tadi, sekarang ni kita pergi kat bahagian configuration, saya akan enable bidirectional D-Shot. Okay, saya akan saya offkan video dulu. Okay, macam saya kata tadi, saya dah on bidirectional D-Shot. Saya akan klik save and reboot. Jadi saya punya quadcopter akan reboot balik. Okay, kita tekan connect balik, masuk dalam Betaflight. Okay, sekarang kalau kita pergi kat bahagian configuration, nampak tu bidirectional D-Shot kita dah enable. Kalau saya pergi kat bahagian PID tuning, kalau kita pergi kat bahagian filter setting, nampak gyro RPM filter pun dah ada section kat sini. Dan kalau kita pergi balik bahagian setup, nampak kalau version 16.7 tadi, firmware ESC kita version 16.7, kalau saya enable bidirectional D-Shot, dia akan keluar RPM filter warning. Tapi sekarang sebab kita dah pakai version Jazz Maverick 16.9 yang memang support bidirectional D-Shot, nampak tu dia tak ada warning lagi dah dekat sini. Jadi maksudnya kita dah berjaya enable bidirectional D-Shot dan juga RPM filter support untuk saya punya quad G-Lang Lightning 120X. Jadi kalau saya pergi kat bahagian motor tab pula, okay, yang bila kita enable RPM filter, dia ada benda lain sikit lah. Dia akan ada satu macam, ada bukan kod dia, macam parameter atau sensor lah. Dia ada tulis E dengan percentage ni. Jadi kalau kita tak ada bidirectional D-Shot, dia tak ada benda ni. Yang ada macam tulis percentage, peratus ni tak ada. Okay, jadi saya kata tadi lah, jadi saya boleh test lah saya punya orang kata apa, quadcopter saya tu. Jadi itulah. Jadi macam saya kata tadi,
inilah proses cara-cara bagaimana kita boleh orang kata update kita punya firmware. Jadi bagi saya yang penting adalah proses untuk update firmware. RPM filter tu saya rasa bukanlah sesuatu yang orang kata semestinya ada. Ada orang kata setengah quad ni tak perlu pun pakai RPM filter. Jadi macam kes Gilang saya ni, saya cuba je lah dulu, saya tak tahulah sama ada RPM filter ni akan membantu atau tidak. Macam saya kata tadi, saya buat RPM filter ni sebab Albert Kim kata dia cadangkan boleh try. Jadi saya akan cubalah. Nanti tengoklah macam mana. Macam saya harap-harap lepas enable RPM filter ni, ialah quadcopter ni saya memang pilot yang tak mantap pun, jadi tak kisah sangat lah. Yang penting saya risaukan motor ni. Harap-harap mungkin RPM filter ni mungkin tak adalah kes motor panas sangat. Jadi itulah macam saya kata tadi, inilah proses bagaimana kita boleh orang kata update firmware BL Heli S ESC. Okay, jadi sekian saya punya tutorial untuk kali ini. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum.